Okey guys, Samsung Galaxy A56 5G. Telefon yang personally bagi aku tak ada apa yang baru tapi ini antara model yang Samsung banggakan masuk aku dari segi dia punya sales. Sebab tiada tahun, ini antara telefon yang sale paling go lah untuk Samsung. So, untuk tahun ni apa yang Samsung tawarkan? So, mari kita tengok. First dari segi design, Samsung went for design yang baru sikit. Look yang lebih fresh, simple dan elegant nak tengok tu bagi aku design ni memang premium ditambah dengan aluminium frame dan corning Gorilla Glass Victus Plus pada depan dan belakang telefon ni personally dari segi pandangan aku, aku boleh kata kebanyakan orang akan suka design ni sebabkan dia sangat simple yet so elegant so orang akan most likely akan pilih design macam ni punya tapi one thing yang aku agak kecewa dengan telefon ni adalah dia punya kamera. Walaupun dia datang dengan tiga tetapan kamera yang sangat solid iaitu 50 megapiksel kamera utama, 12 megapiksel ultra wide dan 5 megapiksel makro, tapi bila korang bandingkan dengan banyak lagi telefon dalam pasaran sekarang ni macam Xiaomi Vivo, Oppo dan banyak lagi kau akan rasalah di mana telefon ni agak ketinggalan dari segi spek kamera dia dan juga hasil dia pun agak mid in comparison to telefon-telefon yang dah keluar sekarang ni tapi bagi aku dia bukan sebuah deal breaker lah hasil dia memang cantik dari waktu siang sampai lah malam tu solid je even untuk video pun cantik korang boleh record video in 4K 30fps dan stability video dia pun still tune je cuma kalau korang yang memang into fotografi Samsung Galaxy A56 ni mungkin tak akan mencapai lah korang punya Octa oh, standard tu. Okey, dari segi performance aku tahu viewer aku memang benci Exynos. <laughs> aku tak aku tahu aku tahu. But surprisingly lah kan untuk model tahun ni dengan Exynos 1580 performance dia jauh lebih hebat daripada apa yang aku jangka kan. Dia even outperform chipset dari set macam set 7 Gen 3 dari segi GPU dan juga CPU tu. Cuma dia lemah sikit kalau nak compare dengan Baryon 7 Plus Gen 3 tu. Tapi dari segi penggunaan harian juga gaming, aku rasa korang akan puas hati lah dengan telefon ni. Cuma awal-awal ni dia tak beberapa perform lagi disebabkan tak fully optimised lagi. Now, fungsi yang kita semua akan expect, fungsi AI. Yes, dia datang dengan fungsi AI but here's one thing yang korang kena tahulah. Dia tak datang Galaxy AI tapi dia still ada AI. Ha, macam mana tu kan? Okey, dia macam ni lah. Separuh daripada fungsi-fungsi Galaxy AI akan ada dekat telefon ni. Contohnya macam circle to search. Dan yang paling penting, object razor yang ada pada telefon ni. Ini antara fungsi yang bagi aku memang sangat berguna lah untuk daily use tu. Walaupun dia tak menawarkan fungsi-fungsi Galaxy AI tu, aku rasa ini dah cukup memadai untuk pengguna macam kita yang orang kata tak perlukan buat translations semua benda tu. So, bagi aku dah cukup memadai dah. Dan icing on the cake pasal telefon ni lah dia punya One UI 7.0 Memang best nak guna tambah lagi telefon mid-range macam ni Smooth, intuitif dan dipenuhi dengan smart shortcut yang mempertingkatkan pengalaman penggunaan secara keseluruhan tu So dari segi OS tu lah, aku rasa this is one of the best OS yang ada pada mid-range phone sekarang ni dan of course kita tak lupa juga bateri dia bateri dia tak besar tak kecil 5000 mAh dan ada penyokongan fast charging 45W tapi malang sekali macam biasa ni telefon Samsung of course dia tak datang dengan charger But bagi aku, pengalaman aku pakai telefon ni, bateri dia memang tahan lasak. Tambah lagi dengan One UI 7.0, optimization bateri tu memang takkan jadi masalah. This phone actually lebih tahan lama daripada Xiaomi 15 aku ni yang pakai 5500 mAh. So macam, hey! 5500 lah, besar sikit lah daripada phone ni kan but at the same time, ketahanan bateri ini jauh lebih padu disebabkan chipset dan dan juga dia punya optimisation daripada One UI 7.0 so korang akan puas hati, cuma macam aku cakap you need to get a charger separately lah korang boleh dapatkan Ugreen ke apa-apa yang bagi third party yang still support fast charging sampai 45W tu yang lagi satu benda yang aku rasa sangat menakjubkan lah pasal telefon ni adalah dia punya software support Samsung sendiri promise untuk memberikan 6 tahun software update dan juga security patches pada telefon ni atas kertas bunyi macam something yang wow memang hebat right tapi at the same time bila kau fikir balik siapa sangat je pun yang nak pakai telefon sampai 6 tahun tu melainkan kau memang 100% memang committed untuk guna phone ni ataupun kau berumur 50 tahun ke atas tu but at the same time aku faham jugalah ada je orang yang nak pakai phone lama sebab kadang-kadang dia tak rasa smartphone yang baru diperlukan. Dia rasa macam phone ni dah cukup dah. So aku faham kat sini. Tapi dekat sini aku memang respect lah Samsung mampu beri sampai 6 tahun kat telefon ni. Even telefon macam Xiaomi 15 ni hanya dapat 4 tahun je. So that's really insane daripada Samsung sendiri. So kalau korang yang nak pakai phone pada jangka masa yang lama tu, A56 ni takkan mengecewakan lah korang semua. So last sekali benda yang paling penting adalah harga dia macam mana harga dia kena tak kena kat sini untuk telefon ni korang boleh dapatkan dengan dua varian iaitu rm ringgit untuk 12GB RAM dengan 520GB storan dan rm ringgit untuk 12GB RAM dengan 256GB storan harga dia sama je macam model tower pasal cuma ada satu lagi varian lagi kat sini bagi aku harga dia memang agak kompetitif kat sini Samsung tak cuba something yang new dengan Samsung Galaxy A56 kali ni dia bukan tentang mencipta inovasi luar biasa ataupun mecah rekod yang baru macam kamera yang hebat ke apa tapi dia lebih kepada menyediakan telefon yang solid dan boleh diharap lah. Orang kata overall tu okey sahaja. Yang orang kata, wow, surprise factor. Dia just, it works. And bagi aku, itu bukan masalah besar. Sebab aku rasa ramai je orang yang prefer that way daripada telefon yang nak datang fungsi-fungsi baik-baik. Tapi software dia, ke laut. So, apa pandangan korang tentang Samsung Galaxy A56 ni? Cuba tulis kat komen section.